Find the nominal rate compounded monthly which is equivalent to 9% effective rate. Find the nominal rate. Maksud dia apa? What does it mean by nominal rate? Nominal rate is also annual rate, J. Okay, J. Nak cari J, what is our J? Compounded monthly means M kita berapa? 12. Equivalent to 9% effective rate. 9% effective rate maksud dia RE. RE kita equals to 0.09 ke 0.09? Selalu mistake kat sini. 0.09. What is the formula for RE? 1 plus I power M minus 1, jangan lupa, equals to 0.09. I dah ada belum? Belum. Memang nak cari pun. Kita nak cari apa? Kita nak cari J. 1 plus J. J over M. What is it compounded just now? Monthly. M dia 12. Kuasa 12. Siap-siap lah. Tolak 1 sama dengan 0.09. 1 tambah J per 12 sama dengan 1.09. Kuasa 12 hilang dah. Okay, wait a minute. Okay. Punca kuasa 12 lah, kan? Ni kan kuasa 12. Punca kuasa 12. Macam punca kuasa 2 tu, kan? Okay. So, kita buat punca kuasa 12 boleh? 1 tambah J per 12 sama dengan, saya buat satu-satu nah. Nak buat sekali agung boleh dah ni. 1.09. Okey, punca kuasa 12 tu. Okey, dah boleh cari J dah ni. Okey, dah boleh cari J dah ni. Okey. Punca kuasa 12. Semua kalkulator boleh tekankan punca kuasa 12. Okey. Oh no, how to press? Punca kuasa 12. 1.09 kena tolak 1. Lepas tolak 1 kena darab dengan 12. 0.0865 kah? Okay. So J dia adalah 8.65%. Okay. Perlu lock saya rasa. Kalau dia suruh cari yang kuasa tu, dan you kena lock. Okay. Kalau kita dah tahu kuasa, kita nak kena cari yang dalam ni punca kuasa je lah. Okay. Boleh ke kalau lock? Lock pun boleh juga kan.